Kuala Lumpur merupakan bekas kota kara penjajahan yang tidak bermaya. Kini telah menjadi di antara bandar yang tersibuk di Asia Tenggara. Kira-kira lebih daripada 1.5 juta manusia telah menetap di kota ini, sekaligus menjadikan ia tempat tumpuan utama di dalam Malaysia. Jam antik ataupun jam vintage telah diciptakan lebih daripada 39 tahun yang lalu. Namun, masih lagi ada rakyat Malaysia yang mengumpul jam-jam tersebut. Justeru satu komuniti telah ditubuhkan bagi mereka untuk bertukar pendapat dan juga koleksi mereka. Komuniti ini memudahkan pengumpul untuk mencari jam antik dan melakukan servis bagi jam-jam mereka. Servis ini ditawarkan oleh salah seorang individu dalam komuniti tersebut. Beliau merupakan seorang pengumpul jam yang telah menceburi bidang ini lebih daripada 12 tahun. Beliau bernama Edmund Tan atau lebih mesra disapa sebagai Edmund. Saya suka vintage jam pasal dulu saya banyak curious lah. Jam kenapa boleh jalan sendiri without the battery power. Masa tu saya sudah start collecting itu vintage punya mechanical jam lah. Minat yang mendalam telah mendorong Edmund Tan untuk melibatkan diri dalam pengumpulan jam antik. Dan di dalam koleksi beliau terdapat jam yang nilainya setaraf dengan keunikannya yang tersendiri. When I starting collecting jam, saya suka Omega. So saya study dia punya history from starting until end. Lepas tu tahu semua, lepas tu saya baru belajar semua model dekat Seiko dan saya beli mayan jam from Japan directly since I think back to 5 years ago. Paling mahal saya ialah jam tentera, jam military. Yang people call it the Dirty Dozen. Saya ingat so far ada in the world cuma ada 15 orang, cuma ada ini complete set saja. Sekarang market dekat ini set, kalau nak jual memang kena pergi auction lah. Dekat-dekat boleh sampai 200,000 sampai 400,000. Walaupun dilihat mudah di mata masyarakat, namun pengumpulan jam antik mempunyai cabaran dan halangannya tersendiri. Cabaran seperti menjaga dan menyelenggara sering dilalui oleh beliau. Oleh itu, kualiti dan ketulinan merupakan aspek yang penting dalam pengumpulan jam antik. Challenge dalam buat vintage memang challenge lah. Pasal ketulinan itu jam dia punya part memang penting. Kalau satu part tak tulin dia punya harga memang drop. Biasa datang Mkok Mall ni biasa kita orang cari barang-barang yang susah dapat lah. Macam insect bezel, cermin, servis. Biasa kalau dengan Emma ni dah kenal lama daripada dulu, jadi harga tu okey lah. Jadi dia pun tak ambil harga customer lah dengan kita orang. Biasa bagi dia buat servis pun bagus lah. Keistimewaan jam antik hanya boleh dilihat dari mata peminatnya sendiri. Semoga kecekalan komuniti ini dalam mengekalkan warisan jam antik menjadi satu sumber inspirasi bagi generasi baru untuk menceburi barangan antik.